Sup apa tu? Sup LP dia ada macam bola ni. Ayam lah, lighting tak ada. Haa, dia. Nak ke mana? Haa? Nak pergi. Tak nak rekam lah. Itulah, apa pada nasi kucing tu ayam, siap dia apa juga? Kalau ni ada telur dadar, lepas tu paprik je dia. Paprik. Paprik ayam lah? Haa, ayam. Telur dadar ni orang tahu ke? Lepas tu kangkung belacan lah. Kangkung belacan. Okay. Goreng apa dia? Goreng bucat goreng kunyit-kunyit tu? Goreng kunyit lah. Sat-sat kentang. Dia potong cicit tu kan? Minum rasa menti. Teh oi. Ada apa sirap selasih? Sirap selasih. Okey. So tadi nasi putih 2, tom yam 1, telur dadar 1, kangkung belacan 1, ayam kunyit 1 nak. Okey. Okay. Kangkung goreng belacan. Tom yam. Tak ada dah. Kita buat macam ni. Terima kasih. Tengok hak ni dulu.